ya. Sabar, kau duduk sini kejap. Ya. Dorang kau duduk diam. Dan tekan sakit leher aku bang. Oh, Do you kenapa really kau want orang this to sini? happen? Aku orang sini Kenapa lah. bahasa orang? Sama. Oh, kalau orang asing tak boleh masuk itu ceritanya ini. Ha? Kau nak kawan dia? Kau nak kawan lain? Oh, masya Allah sakit begitu geng. Stop it, Betul, never. itu sakit itu. Leher loh geng. Kau duduk diam je. Matilah aku duduk. I want him. Tak. Sabar je. Waduh. His arms cannot be broken, please. Bicarakan dulu lah bang, jangan macam itu bang, kasihan tuh bang. Tak. Sakit loh itu. Tunggu kejap. Kau tunggu Hey, kejap. you're gonna risk his elbow got broken, guy. Please. No. Calm down. No. Wah. Right. Dia tak melawat dan dia He will jump. terkikut. He will jump. Tidak. He will He's jump. not gonna jump. Wah, You nampak tak di shilling dia jatuh kat situ? sakit Guys, itu please geng. calm down. Sakit itu bang. Tidur, nangis itu. He didn't jump on him. I am the witness here. He did not. I saw. Okay, the second time because he keeps on provoking. You are keeping provoking. I told him calm down. Don't allow me, no allow me. Yes, I understand, but I ask for your consideration, right? Please don't hurt him. Masya Allah. Apa yang ini? He jumped him. Dia kata mutu semua tak naik sini, mana dia hantar sini pun. He jumped him twice. Wah, Saya cakap saya akan bertanggungjawab sebab dia datang ke sini kerana saya yang panggil. Dia ni buat kerja. Dia ni arahan dia untuk halang dia untuk lalu sini. Betul, tapi saya pun minta tolong dia untuk datang kat sini. Saya cakap cepat-cepat kita selesaikan Okay, sebab aku saya selesai. Kenapa bingung. dia nak kena lompat dekat dia tadi? Tapi Sebab- siap dia. Sebab saya minta responsibility. Saya kata saya akan tanggungjawab tapi dia akan dilepas. If anything, kalau you kena marah, I akan tanggungjawab. nah, ini baju merah ini kayaknya salah Saya geng. faham, betul, ini betul. Tapi asalnya satu muda dia tak mendarati anak sekolah. Kata dia no allow that he fight. Wah itu sampai diseret loh, nggak bisa begitu loh, masya Allah. Tuh, kasihan kali mencari makan sedikit-sedikit ya kan, Kamu orang Masya Allah. pun. Saya tahu apa. mencari rezeki demi sedikit Satu orang luar, saya dia bukan orang malah luar. dapat musibah, masya Allah. Tapi apa yang saya? Boleh tak saya tanggungjawab benda ni? Dia datang kat sini sebab saya tau. Saya baca benda ni, lalang Muslim. Let me be responsible. I'm the one who called him here. I had no idea that lalang motorbike is not allowed here. And it was just for a quick transfer. And when he jumped him, Because he keeps on provoking him. And I said, come on, let's calm down. he said nicely to Yeah. Ah, saya pun tahu bang, abang itu bertugas. Yang saya tangkap dari abangnya itu kalau orang asing tidak boleh masuk ke kawasan situ memakai motor, tapi dia kan cuma mengirim barang, mengirim makanan untuk orang yang order, dan yang order pun tadi juga sudah bercerita akan bertanggung jawab dengan semua hal itu. Dan Sabah itu juga Malaysia bang, bukan orang asing. Memang logatnya saja yang ada sedikit perbedaan, tapi itu juga masuk di dalam Malaysia bang. Jadi kenapa nggak tanya dulu sebelum itu? Tanya dulu ada apa gitu kan lebih enak daripada segini. Ini kalau tahu orang Sabah diginiin, kawan-kawannya itu pasti marah bang. Ya. apa kau duduk sini? Kau tak boleh relax brother. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiwa yang mantap. Tak boleh relax. Kau punya kekuatan. Kau nak tunjuk kau punya panglima kau. Bagilah brother tu cakap. Dulu rider tu. Alamak. betul. Kau nak tunjuk kuat kau. Barat nak aku tengok video ni. Barat. Pakai otak deh. Kenapa bahasa kau lain? Bahasa Sabah. Ramai kawan-kawan yang menghantar video ini kepada saya beberapa hari yang lepas, tapi atas kesibukan program yang terlalu banyak dan padat di kawasan, baru hari ini, sekarang saya baru sampai di rumah di Kuala Lumpur dan baru dapat meneliti keseluruhan klip ini. Ada dua perkara yang sangat mengecewakan sebenarnya dalam klip. Yang pertama, kekerasan yang dibuat oleh pegawai keselamatan ini terhadap rider tersebut, dan yang kedua adalah sifat diskriminasi
pegawai itu terhadap orang Sabah. Ini sangat-sangat memalukan dan sangat-sangat tidak boleh diterima. Bayangkan kita sudah merdeka 60 tahun, kita sudah sama-sama dalam Malaysia 60 tahun, tetapi masih ada mangkuk hayun macam ini yang tidak tahu bahasa itu daripada Sabah. Bayangkan. Jadi ini adalah satu perkara yang perlu diambil serius. Saya sebagai wakil rakyat daripada Sabah sangat kecewa sebenarnya dengan tindakan pegawai tersebut dan juga diskriminasi yang berlaku dalam kejadian ini. Jadi sebagai wakil rakyat yang berasal dari Sabah, saya mau supaya pihak PDRM, Polis Diraja Malaysia meneruskan siasatan terhadap insiden ini supaya perkara sebegini tidak berulang lagi. Saya juga akan berbincang dengan rekan-rekan wakil rakyat daripada Sabah yang lain. Kalau perlu untuk kita bawa perkara ini di dalam Dewan Rakyat, kita akan bawa. Saya sangat serius berkenaan dengan benda ini sebab ini merupakan satu pencabulan terhadap integrasi nasional kita, di mana sepatutnya semua orang sudah paham kedudukan Sabah, Sarawak dan Semenanjung ini adalah dalam satu negara dan kita mengenali antara satu dengan yang lain. Jadi tindakan PDRM untuk menangkap suspek ini harus berlaku sebagai pengajaran kepada masyarakat kita bahwa mereka perlu mengetahui lebih mendalam dan jangan mengambil keputusan atau tindakan yang terburu-buru begini. Kalau yang buat hal ini dapati bersalah dan masuk dalam penjara, tolong hantar dia ke Sabah untuk dia belajar bagaimana caranya orang Sabah ini bercakap. Kita mau, kalau bolehlah, hantar dia ke Sabah untuk dia lebih mengetahui, lebih memahami bahasa yang digunakan oleh orang Sabah ini. Tenang untuk dia belajar. Jadi saya minta kepada pihak PDRM supaya ambil tindakan. Ada saya dengar sudah bermaaf-maafan dan segalanya, tetapi bermaaf-maafan ini tidak akan memberikan kesadaran kepada masyarakat kita. Betul. Bahwa perkara ini adalah satu perkara yang serius. Ya. Jadi saya mohon kepada PDRM teruskan siasatan, dan kalau perlu kami wakil rakyat daripada Sabah bawa perkara ini di dalam Dewan Rakyat untuk dibincangkan. Terima kasih. Pada akhirnya orang yang mendera, yang pakai baju merah tadi itu sudah meminta maaf kepada ridernya, geng. Ini videonya, geng. Alhamdulillah lah, kes rider Lalamove dengan brother security tu dah settle kan. Tapi yang aku peliknya, kenapa kau boleh senyum lagi? Sepatutnya kau tak perlu dah senyum. Belum terima. Kau dah buat salah besar tau. Dan satu lagi aku nak ingatkan kau jangan ingat dah habislah kes ni tau. Aku dengar setakat ni ramai peguam kontak budak tu untuk saman kau. Sebab kau dah sentuh, kau dah lakukan keganasan terhadap budak tu. Dan budak tu mungkin maafkan kau sebab dia tak biasa dengan perkara macam ni. Dia pun hati dia baik, jadi dia maafkan. Jadi lepas ni kau bersedialah dengan saman-saman daripada peguam. 50,000 ke 100,000 ke, ya kau rasa macam mana rasa naik tu mahkamah, proses dia tu memang memenatkan lah. Kalau kau tak bayar saman tu, kau akan diisytiharkan muflis. Kau tak boleh dah nak buka akaun bank, tak boleh nak buat transaksi. Lebih paling teruk sekali kalau dah tak boleh kerja lah bila muflis ni, kena berniaga sendiri. Sebab itulah kita kena hati-hati. Dan lagi satu aku nak tanya kau, kenapa yang kau panggil orang Sabah ni orang luar? Aku tahu kenapa. Sebab orang macam kau ni, kepala otak kau ni dah didoktrin dengan politik-politik tentang resis, perkauman semua. Jadi kau anggap kau hidup di kalangan orang kau je. Orang Sabah, orang Sarawak ni orang luar, kepala otak kau. Sabah, Sarawak tu adik-beradik kita dah. Kita perlu jaga dia orang. Kalau Sabah, Sarawak tu ada orang buat, kita orang pertama yang kena turun pertahankan mereka tau. Cuba kalau kita pergi Sabah, Sarawak melancong, orang Sabah, Sarawak lah yang kita teruk, panggil kita orang luar. Kau rasa macam mana? Fikirlah otak ni. Aku tak tahulah nak cakap macam mana. Aku bukan nak jadi batu api. Aku kena bela orang-orang macam ni. Sebab kalau tidak, ia akan berlaku lagi di masa depan penindasan kezaliman macam ni. Lagi menyedihkan aku, lepas kau kepik leher dia, dia dah sesak nafas, dah nyawa-nyawikan macam tu, tak ada seorang pun kawan-kawan kau yang datang tolong dia angkat ke apa. Kau siap cakap nak tumbuk muka lagi, I will punch you kan, kau cakap kan. Adalah seorang kawan kau tolong. Ni dah membuktikan perangai kau ni memang teruk. Kalau orang VIP kau bukan main jilat lagi. Morning bos, selamat datang.
Dia boleh pula parking kat depan tu kan. Tapi bila rider, orang-orang yang kerja-kerja biasa ni, kau terus nak pukul dia lah, nak kepik leher dia lah. Apa jenis manusia lah, aku tak tahu kau ni apa. Semoga aja case ini cepat selesai gini ya, yang ridernya cepat memaafkan dan tidak menuntut apapun, dan security-nya yang pakai baju merah itu pun juga mau minta maaf dan lebih diberi kesadaran ke depannya biar nggak mengulangi kesalahan hal tersebut seperti tadi itu. Biar kalau ada apa-apa itu bicarakan dulu, jangan hanya memakai emosi saja, geng. Apa gunanya mood dan otak kita kalau tidak dipakai, betul tak? Oke, bertemu kembali di video saya yang selanjutnya. Saya Jalan Story, seorang TKI Malaysia. Salam TKI Sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dari tayangan video ini kita melihatnya agak serem juga ya. Bagaimana seorang satpam atau security suatu gedung bisa bertindak sadis ini ya terhadap pengunjung. Walaupun pengunjung ini bisa dikatakan mungkin orang rendahan dianggapnya, tapi tidak sepantasnya hal itu dilakukan dengan sampai menindihnya dan bahkan mencekiknya seperti itu, dan bahkan tidak ada yang mau melepasnya. Dan teman-temannya dari si security ini atau satpam ini pun hanya berdiam diri. Tidak ada usaha untuk menengahi ataupun merelai permasalahan ini. Nah, ini yang aneh juga. Dan jadi sorotan saya adalah ucapan dari si satpam ini yang mengatakan bahasanya asing. Nah, bahasa asing dari mana? Padahal si korban ini sudah menyatakan bahwa dia dari Sabah. Dia tak kenal Sabah. Aneh. Padahal Sabah adalah satu negara dengan tempat dia sekarang ini cari makan. Tapi dia tidak kenal Sabah. Tidak mengenal bahasanya Melayu Sabah. Itu satu hal yang aneh. Padahal dia ini juga adalah orang Melayu, si satpam ini. Jadi disinilah salah satu masalah ketika suatu bangsa, suatu negara, suatu negeri, suatu kerajaan tidak memiliki bahasa kesatuan. Beda dengan negara kita. Bahasa kesatuan satu, yaitu Indonesia. Kemanapun kita pergi, dari Sabang sampai Merauke menggunakan bahasa Indonesia, orang akan paham kalau mereka adalah satu negara. Dan tidak perlu yang namanya perkelahian seperti ini dan tidak seimbang. Dan aneh tuduhannya bahwa ini adalah warga asing. Jadi Sabah dan Sarawak adalah musuh negara bagi orang ini. Satu hal yang aneh. Dan saya rasa ini perlu ditindak lebih lanjut lagi secara hukum sebagai pelajaran agar tidak terulang lagi. Karena ini sudah arogan. Sudah sangat arogan. Seorang satpam, kedudukannya satpam loh. Satpam itu rendahan juga. Tapi tindakannya di luar dari nalar. Nah, mudah-mudahan ini menjadi pelajaran buat kita semua, terutama kita yang ada di negara Republik Indonesia, bahwa kesatuan itu adalah nomor satu, ya, baik berbangsa dan bernegara. Siapapun orang kita, asal dia adalah satu negara dengan kita, satu bangsa dengan, walaupun beda suku, tidak ada masalah. Kita saling tolong-menolong dalam kesulitan. Mudah-mudahan ini menjadi pelajaran yang mahal bagi kita semua. Semoga kita bisa introspeksi diri dan mawas diri dan menghargai satu sama lain sebagai manusia, dan juga kita ini makhluk Allah yang katanya Malaysia itu adalah agama Islam, negara Islam. Di manakah letaknya di sini? Oke? Silakan berkomentar di kolom komentar. Kita mau lihat siapakah yang punya nalar, yang punya otak untuk mereaction dengan komentar-komentar pada kolom komentar. Terima kasih sebelumnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.